Okey, jadi hari ni kita akan selesaikan homework bersama-sama. Okey, bagi yang ada buku modul boleh buka buku modul. Bagi yang tak ada buku modul buka PDF yang cikgu bagi dalam group. Okey, jadi boleh tengok dekat depan, cikgu ada share screen. Ha, cikgu ada share screen. <coughs> Okey, jadi inilah dia buku modul. Buku modul ni soalan-soalan cikgu bagi homework tu adalah soalan dekat page 72. Okey, jadi kita akan selesaikan soalan-soalan ni lah. Okey, jadi cikgu nak semua orang hantar ikut macam mana cikgu buat satu-satu ni. Okey, jadi yang pertama kita akan pergi kepada soalan bahagian B ni. Okey, yang pertama berapakah tinggi dalam meter bangunan Q? Okey, kita kena keluarkan segitiga dia. Jadi cikgu keluarkan segitiga dia, cikgu akan dapat macam ni. Ha, cikgu keluarkan segitiga dia, cikgu dapat dia macam ni. Kalau nampak, okey ni P kita, okey ni P kita. Ini R kita, ini R kita. Ini Q kita, ini Q kita. Panjang dekat bawah 15. Jadi dekat sini adalah 15 meter. Manakala sudut kita dekat sini 65. Jadi sekarang ni dia nak berapa tinggi bangunan Q. Ini bangunan Q. Jadi dia nak tinggi dekat sini. Ah, ha, jadi cikgu letaklah tinggi dia. Nama dia X. Alright. Jadi sekarang ni sama je lah step dia. Iaitu yang pertama sekali bila kita dah dapat inilah kita punya sudut 90 darjah. Okey, kita keluarkan segi tiga bersudut tegak kita. eh, ha, Iaitu H, O dan A. Depan sudut 90 darjah adalah kita punya H. Ini H kita. Ha, depan sudut kita adalah kita punya O. Ini O kita lah, RQ. Dan akhir sekali baki sisi yang tak ada nama itu adalah nama A kita. Okey, dah ada dah. Dah dapat dah nama. Okey, kita pergi kepada SOH. Kita pergi, kita pergi kepada K, kita pergi kepada TOA. Nak pakai yang mana? Alright. Okey, O dia ada X. A dia ada 15. Tapi H ni dia tak ada apa-apa. Maksudnya formula yang pakai H, yang pakai H tak boleh guna. Jadi kita pakai TOA. TOA bermaksud tangent theta sama dengan O per A. Masukkan nilai tangent theta. Theta kita 65 darjah sama dengan O. O kita adalah X. A, A kita 15 meter. Okey, kita nak cari X. Ni kan bahagi pindah ke sebelah. Dia jadi darab. Jadi, kita akan dapat tangent 65. Pindah ke sebelah dia jadi darab. Jadi, kita pun tekan kalkulator. <tuh> Untuk tekan kalkulator, pastikan kalkulator kamu dalam mode degree. Ada D kecil dekat atas. Tangent 65 darab dengan 15, kita pun tekan, kita akan dapat 32.17 meter. Maksudnya tinggi kita dekat sini berapa? 32.17 meter. Ini jawapan kita soalan nombor 6. Okey, selesai. Okey, baik kita pergi pula kepada soalan seterusnya iaitu soalan nombor 7. Okey, ini soalan nombor 7. <coughs> Okey, jadi dekat sini kita ada dua maklumat. Yang pertama kita ada sin theta sama dengan 0.8. Yang kedua kita ada tangent theta sama dengan 4 per 3. Okey, jadi daripada sini dia nak suruh cari berapakah kita punya cos theta. Okey, sebelum kita pergi jauh-jauh, kita namakan dulu sisi kita. Segi tiga kita dekat sini, depan 90 darjah itu adalah kita punya H. Depan kita punya sudut rujukan adalah kita punya O. Dan baki kita adalah kita punya A. Selesai. Yang kedua, kita kena tahu formula. Eh, kalau sine, formula dia adalah soft. Kalau cos, formula dia adalah kah. Kalau tangent, formula dia adalah toah. Kenapa? Okey. Jadi daripada tangent ni bermaksud ini adalah kita punya O dan ini adalah kita punya A. Empat tu O kita, tiga tu A kita. Habis. Okey, sign ni macam mana? Kita boleh convert dia kepada pecahan 0.8 adalah bersamaan dengan 8 per 10. Okey, 8 per 10 kita boleh kecikkan dia dengan sifir 2. 8 bahagi 2 dapat 4. 10 bahagi 2 dapat 5. Soh dekat sini bermaksud O per H. Jadi 4 adalah kita punya O, 5 adalah kita punya H. Ha, masukkan ni Daripada soh, cikgu dapat O kita tu adalah 4. Jadi O kita dekat sini adalah 4. H kita adalah 5. Okey, jadi dekat sini H kita adalah 5. Okey, tu daripada soh. Okey, kemudian kita tengok daripada toa. O kita adalah empat. O dah masukkan. A kita tiga. Jadi bermaksud A kita dekat sini adalah tiga. Selesai. Haa, daripada maklumat sah dengan toa tu. Sekarang kita nak cos. Cos bermaksud kita punya A per H. Haa, cos theta adalah sama dengan A per H. Jadi cos theta A kita berapa? A kita tiga. H kita berapa? H kita lima. 3 per 5 selesai soalan nombor 7. Okey, ini jawapannya. Okey, kita pergi pula kepada soalan nombor 8. Okey, kita pergi kepada soalan nombor 8. Okey, sekarang ni dia kata uh, kita ada segitiga ni. Cikgu, cikgu akan copy, cikgu akan besarkan sikit. Sebab tak nak dekat gambar tu, dia kecil sangat kan. Alright. Jadi dekat sini dia nak cari cos y. Eh, dia nak cari cos y. Eh, cuba tunjuk macam mana kita nak dapatkan cos y ni. Okey. Jadi bila dia kata dia nak cos y, kita akan fokus kepada cos y segi tiga yang ada sudut y. Jadi dekat sini inilah y kita. Jadi kita kena pekatkan sikit segi tiga kita. Okey, kita nak kena fokus dekat segi tiga ni. Ah jadi cos y cos tu formula dia apakah? Maksudnya a/h. Daripada sini namakan sisi ni 90 darjah, depan dia adalah kita punya h. Eh okey, y kita depan kita adalah o iaitu daripada k ke l dan a kita dekat sini adalah daripada k ke m. Okey, selesai. Eh o dah ada, a dah ada, h dah ada. Jadi K, A kita apa? A kita panjang K ke M. Panjang K ke M. H kita apa? H kita panjang M ke L. M ke L. Jadi dua-dua tak ada lagi. Haa, dua-dua tak ada lagi. Kita tak boleh nak cari lagi. Haa, okey. Eh, jadi dekat sini kita teruskan kepada segi tiga dan maklumat yang seterusnya. Maklumat yang seterusnya dia bagi tahu sin X sama dengan 4 per 5. Baik, dia bagi tahu apa? Dia bagi tahu sin x sama dengan 4 per 5. Okey, bila dia dia fokus kepada x bermaksud sudut kita x, kita pakai sudut kita x. Okey, kita daripada situ kita bentukkan sudut eh segitiga bersudut tegak. Jadi dekat sini kita akan namakan dia. Eh, kita akan namakan dia. Ini kita punya sudut 90 darjah. Nah eh, ini kita punya sudut 90 darjah. Depan dia adalah H. Habis. Okey, kemudian kat sini kita akan pergi kepada X kita. Depan dia adalah O. Dan akhir sekali A kita dekat sini adalah J ke K. Okey, habis. Nah, ha, jadi daripada sini, eh, daripada sini, formula sin tu apa? Formula sin tu adalah soh. Eh, ha, formula sin tu adalah soh. Cikgu keluarkan daripada segitiga dekat belah atas eh sin x so so s o h maksudnya o per h o kita panjang k ke m panjang k ke m eh habis selesai habis dah okey kemudian h kita apa h kita daripada j ke m daripada sini masukkan nilai k ke m tak ada jadi kita kita masukkan je k ke m J ke M kita ada 10. Masukkan 10. Ha, lepas tu kita boleh buat apa? Kita boleh samakan dua benda ni. 4 per 5 dengan K per M. Ha, jadi macam mana kita nak buat? Tengok betul-betul. Cikgu akan tunjuk. Ambil 4 per 5 samakan dengan K per M. Eh, KM per 10. Darab silang. 4 darab dengan 10 kita dapat 40. 5 darab KM kita dapat 5 KM. Nak cari KM, 5 ni darab pindah ke sebelah, dia jadi bahagi. 40 bahagi 5. Jadi dekat sini kita akan dapat KM adalah 8. Ah, ha, daripada situ kita dapat KM kita 8. Jadi kalau kita pandang dekat sebelah sini yang kita nak cos Y ni, KM ni dah ada nilai dah iaitu 8. Ah, ha, selesai. Sekarang kita nak cari ML. Eh, sekarang kita nak cari ML. Bila kita nak cari ML, cikgu akan zoom out. Eh. Cikgu akan zoom out dekat sini. Cikgu nak kamu nampak. Panjang J ke M adalah 10. Panjang K ke M adalah 8. Sekarang kita nak cari panjang J ke M. Guna Theorem Pythagoras. Theorem Pythagoras untuk yang warna biru adalah 10. Ni cikgu buat eh. nama dia Theorem Pythagoras. Aku buat warna biru tu. Nak bagi nampak. Okey, tengok. Depan dia, H kita adalah 10 sama dengan. Dekat sini, KM kita 8 tambah. Yang kita nak cari adalah panjang JK. Lepas tu jangan lupa, kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2. Kita nak cari JK tu. 10 kuasa 2 tolak dengan 8 kuasa 2 sama dengan JK. Kuasa 2. Selesaikan 10 kuasa 2 tolak 8 kuasa 2. Punca kuasa dia. Ha, sebab apa ada punca kuasa? Sebab cikgu terus pindahkan ni ke sebelah. Jadi JK kat sini kita dapat 6. Eh, punca kuasa 36 kita dapat 6. Ini 6. Secara tak langsung bila panjang kita dekat sini 21. Jadi panjang K ke L 21 tolak dengan 6. Jadi kita dapat 15. Jadi kita nak cari LM, nak cari ML, nak cari ML ni. Jadi kita buat pula teorem Pythagoras warna hijau. Iaitu yang depan kita punya sudut 90 darjah adalah ML. Sama dengan 8 iaitu kita punya KM dan kita punya KL 15. 8 tambah 15 kuasa 2 kuasa 2 kuasa 2. Kita selesaikan 8 kuasa 2 tambah 15 kuasa 2. Kita dapat 289. Cikgu pindahkan terus kuasa 2 ke sebelah dia jadi punca. Punca 289 dekat sini ML kita dapat 17. Jadi dekat situ cikgu selesaikan ML cikgu. Jadi jawapan cos Y dekat sini adalah 8 per 17. Selesai soalan 8. Habis. Haa eh. Okey. Kemudian kita akan pergi kepada soalan sembilan. Eh, kita akan pergi kepada soalan sembilan. Okey. Nah, ha, ada lagi dua soalan. Sembilan dengan sepuluh. Okey. Diberi tangent X sama dengan 1.2 dan disuruh cari cos Y. Okey. Kita kena tengok apa yang dia nak dulu. Sebab daripada apa yang dia nak baru kita tahu kita nak cari apa sekarang ni dia nak cari cos y. Eh, dia nak kita cari cos y. Cos y kita fokus kepada kita punya sudut y. Dan kita bentukkan segitiga bersudut tegak. A ke E, A ke D dan E ke D. Ah, ha. cos formula dia apa? Kah. Maksudnya A per H Kita nak tahu A apa H apa Kita namakan dulu Ini sudut 90 darjah Depan dia adalah H Ini sudut rujukan depan dia adalah O Dan bawah kita dekat sini adalah A Maksudnya H daripada A ke I O daripada I O daripada I ke D A daripada A ke D ha, Jadi A kita apa? A kita adalah daripada A ke D A, D, kita nak cari A, D. Dan kita punya H Iaitu A ke I e. Ah ha, dua ni lah yang kita nak cari A ke D Dan A ke I e. Nah ha, selesai Okey, habis Okey, sekarang cikgu teruskan Ya, yeah, sekarang cikgu teruskan Okey, cikgu akan pergi kepada Nampak, cerita terlari. Okey, cikgu akan pergi kepada maklumat yang berikutnya Eh? Yeah. Maklumat berikutnya dia bagi tahu tangent x is equal to 1.2. Kita fokus kepada sudut yang ada x. Sudut ada x kat sini boleh, kat sini pun boleh sebab dia segitiga sama kaki. Ha, tapi cikgu buat kat belah bawah sebab kita nampak x dia kan. Okey, jadi daripada sini kita fokus kepada segitiga belah bawah. Ha, kita fokus kepada segitiga belah bawah. Untuk segitiga belah bawah dekat sini, namakan dulu. Eh, sini sudut 90 darjah. H kita adalah daripada B ke C. Okey, ini adalah kita punya X. Eh, Ini adalah kita punya X. Iaitu D ke C adalah kita punya O. Dan daripada sini kita dapat A kita adalah 5. Tangent tu apa? Tangent dekat sini formula dia adalah toa. Ah, eh? O per A. Kita keluarkan O kita. O kita panjang D ke C. D, C. Dan A kita apa? 5. Haa. Okey, selesai. Jadi dekat sini, apa yang kita boleh buat adalah kita boleh samakan DC per 5 dengan 1.2. 1.2 sama dengan DC per 5. Ini kan bahagi pindah ke sebelah dia jadi darab. Eh, ha, jadi 1.2 darab dengan 5 kita pun tekan kalkulator. 1.2 darab dengan 5, kita dapat 6. Okey, kita kena ingat. Ini adalah segitiga sama kaki. Segitiga sama kaki bermaksud DC panjang dia akan sama dengan ET. Ha, jadi dekat sini, ED kita, kalau DC kita 6, ED kita pun adalah 6. Sebab apa? Sebab dia segitiga sama kaki. Selesai. Habis dekat situ. Okey, sekarang cikgu akan teruskan. Ha, cikgu akan teruskan. Daripada sini, eh, ha, daripada sini boleh tengok betul-betul. Untuk A ke D, kita dah ada sini 3, sini 5. 3 tambah dengan 5. Kita dah dapat tu panjang A, D. Tapi kita tak ada lagi panjang A ke I. E. Panjang A ke I, e, kalau kamu nampak dekat sini, Ya, cikgu buat sini eh, cikgu buat sini, sini segitiga warna warna hijau ni. E ke D 6. A ke D 8. Maksudnya kita boleh buat teorem Pythagoras. A ke I sama dengan 6 tambah 8 kuasa 2 kuasa 2 kuasa 2. Kita teruskan 6 kuasa 2 tambah dengan 8 kuasa 2 kita dapat 100. AE kuasa 2 pindah ke sebelah dia jadi punca. Jadi punca 100 kita dapat 10. Maksudnya kita dapat 10. Ha, AE kita dekat sini adalah 10. Ha, ha, jadi kita teruskan. Ha, kita teruskan. 3 tambah 5 kita dapat 8 per 10. Kita kecilkan guna CP2. Bermakna kita dapat 4 per 5. Jadi cos Y adalah sama dengan 4 per 5. Nah, ini jawapan kita soalan sembilan. Last. Eh, kita akan pergi kepada soalan sepuluh. Eh, kita akan pergi kepada soalan sepuluh. Okay. Soalan sepuluh, macam cikgu bagi tahu. Eh, bila soalan tu nak apa, kita akan highlight dulu. Eh, sekarang ni dia nak cos tetah Jadi cos tetah tu kah? A per H. Nak fokus kat mana? Fokus kepada sudut yang ada tetah. Kemudian daripada sini kita pekatkan kita punya garisan. Ha, nampak kita pekatkan. Namakan dia. Eh, ini sudut 90 darjah depan dia adalah H. Ini adalah sudut rujukan depan dia adalah A. Dan ini adalah kita punya O. Jadi A kita apa? A tu panjang daripada C ke B. H kita tu apa? H kita tu panjang daripada D ke B. Ah ha, nampak tak? C ke B dan D ke B. Okey, itulah kita nak panjang tu yang kita nak. Jadi CB kita kat sini 6. Jadi kita dah dapat dah 6. Sekarang kita nak kena cari DB ni. Ha. Okey, jadi untuk kita cari DB dekat sini adalah kita akan gunakan theorem Pythagoras. Macam mana? Tengok betul-betul. Mula-mula, cikgu pakai teorem Pythagoras untuk segitiga warna biru. Segitiga warna biru, teorem Pythagoras. Hipotenus kita adalah 10. Ha, hipotenus tu yang depan 90 darjah. Sama dengan 6, tambah dengan 6 ni daripada sini, C ke B. Ha, tambah dengan A ke C. A ke C. A, C Kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2. Pindahkan ke sebelah 10 kuasa 2 tolak 6 kuasa 2. Eh, kita pun selesaikan 10 kuasa 2 tolak 6 kuasa 2. Kita dapat 64. Kuasa 2 pindah ke sebelah dia jadi punca. Eh, jadi kita akan dapat A ke C adalah 8. Jadi 8. Bermakna dekat sini panjang yang sama membawa kepada 8 bahagi 2. Jadi sini adalah 4. Dan sini pun adalah 4. Ha, nampak? Sekarang kita nak cari DB. Kita boleh pakai teorem Pythagoras. Iaitu D ke B adalah sama dengan DC kita 4. Eh, 4. Tambah dengan CB kita 6. Kuasa 2, kuasa 2, kuasa 2. 4 kuasa 2 tambah 6 kuasa 2 kita dapat 52. Eh, kita pindahkan punca ke sebelah. Jadi punca kuasa 52, kita akan ambil perpuluhan 7.2. Jadi jawapan kita kat sini adalah 6 per 7.2. Ah, itulah jawapan kita. Ah, itulah kita punya cos theta. Ah, eh, kita punya kah. A per H. A kita boleh terus ambil daripada CB iaitu 6. Dan H kita pakai theorem Pythagoras. Selesai untuk homework. Jangan lupa hantar. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته